Masyarakat diminta menjadikan acara kibar jalur gemilang sebagai satu budaya setiap kali menjelang sambutan bulan kemerdekaan tanpa menunggu kempen yang dianjurkan oleh kerajaan. Menteri Besar Datuk Seri Haji Ahmad Said berkata, sebagai warga Malaysia, setiap rakyat perlu menyambut baik kempen itu sebagai satu kewajipan dan tanda terima kasih kepada negara. Kita percaya bahawa dengan sokongan dan dokongan, dengan usaha kerajaan ada ini, kita pasti Terengganu akan terus cemerlang. Terengganu terus hanelang dalam bidang sukan, pelajaran dan dalam bidang yang lain. Apa yang kita harapkanlah sokongan yang tidak berbagi daripada kerajaan kepada rakyat negeri Terengganu, kepada kerajaan yang ada ini. Justru itu, saya mengambil kesempatan besar kepada Terengganu. Sila pastikan PRU ke-13 BN menang dengan cemerlang. Jadi sama-samalah kita kibarkan jalur gemilan dengan semangat satu Malaysia, janji ditepati. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala merahmati kerajaan negeri Terengganu, merahmati rakyat Terengganu, dan mudah-mudahan Allah murahkan rezeki kerajaan dan rakyat Terengganu. Dengan rezeki yang murah dan berlimpah ruah ini, lebih banyak pembangunan akan dilaksanakan oleh kerajaan di bawah program merakyatkan pentadbiran dan pembangunan, dan rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Mudah-mudahan Allah merahmati kita semua. Majlis yang dihadiri lebih 5,000 pengunjung itu menyaksikan upacara penyerahan jalur gemilang kepada semua pegawai daerah serta melekatkan bendera itu pada kenderaan rasmi kerajaan dan teksi. Dengan tema Satu Malaysia Janji Ditepati, upacara pada malam itu diserikan dengan perarakan 55 jalur gemilang oleh Regimen Askar Melayu Diraja dan persembahan kuaya daripada Institut Pendidikan Guru Datuk Razali Ismail.